Tengku Zafrul pimpin delegasi ke AS bincang tarif timbal balik ke atas Malaysia. Tidak timbul kontroversi, ulama PAS bidas tindakan ustaz. Ahmad Zahir berjuang kenaikan elaun anggota APM. C4 berpandangan tamatnya tempoh perkhidmatan Azam Baki akan beri peluang kerajaan mendemokrasikan proses lantikan. PAS dan DAP senada bertahan tindakan Aden Semenyeh ke Kuil Hindu. Dan saksi beritahu, tiada bukti langsung tunjukkan Najib arah dana dipindahkan untuk kegunaan pribadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI, Tengku Zafrul Abdul Aziz akan mengetuai delegasi Malaysia ke Washington hujung bulan ini untuk membincangkan tarif timbal balik yang dikenakan oleh Amerika Syarikat AS ke atas Malaysia. Beliau akan diiringi Timbalan Ketua Setiausaha Perdagangan MITI, Mastura Ahmad Mustafa serta para pegawai lain dari kementerian tersebut. Wakil Miti di Kedutaan Malaysia di Washington juga akan menyertai delegasi tersebut. Tengku Zafrul berkata, Malaysia komited memilih perbincangan secara baik dan membina sambil terus melindungi kepentingan negara di tengah-tengah ketegangan perdagangan yang semakin meningkat akibat daripada pelaksanaan tarif yang diumumkan Presiden AS Donald Trump pada 2 April lepas. Berkata kepada Bernama, Tengku Zafrul menjelaskan pendirian Malaysia seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim. Pihak yang terlibat akan mengadakan perbincangan dan memahami isu yang dirasakan tidak adil terhadap Malaysia. Tambahnya, beliau tidak mahu melihat peningkatan perang perdagangan kerana ia tidak akan menguntungkan mana-mana pihak. Seorang pemimpin ulama kanan PAS secara berhati-hati mengkritik tindakan ustaz yang mengunjungi rumah ibadat penganut agama bukan Islam dengan alasan untuk menunjukkan sifat toleransi agama. Menurut ahli jawatankuasa Dewan Ulama PAS pusat Muktar Senik, isu seperti itu seharusnya tidak timbul kerana seorang ustaz seharusnya memahami perkara tersebut dengan baik dan mengelak daripada membuat keputusan yang salah. Meskipun tidak menyebut secara jelas kenyataan Mokhtar hadir ketika sesetengah pihak mempersoalkan kewajaran setia usaha Dewan Ulama PAS tersebut. Nushi Mahfuz melawat sebuah kuil Hindu di Semenyih pada 6 April lalu. Nushi yang juga adun semenyih memuat naik gambar lawatannya ke kuil atas alasan mahu menyantuni penganut Hindu di kawasan tersebut. Kata Nushi, Sebahagian besar masa lawatannya dihabiskan untuk berdialog dan mendengar sendiri harapan penganut Hindu terbabit serta perancangan pihak kuil untuk komuniti setempat. Menurut Mukhtar, langkah seorang ustaz melawat rumah ibadat bukan Islam membawa mudarat yang lebih banyak berbanding manfaat kepada agama. Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi akan memperjuangkan kenaikan elaun anggota sukarelawan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM. Katanya, elaun itu dicadang untuk dinaikkan kepada RM80 sehari berbanding RM40 sehari ketika ini. Perkara itu bakal dibawa ke peringkat Jemaah Menteri dalam masa terdekat ini untuk diteliti. Tambahnya, penambahan elang sukarelawan itu dilihat bertepatan dengan tugas yang dilaksanakan sukarelawan APM ketika monsun timur laut. Beliau juga memuji keberanian ditonjolkan anggota APM ketika terlibat dalam operasi mencari dan menyelamat sewaktu insiden kebakaran pipe gas di Putra Haid Subang Jaya Selangor pada awal April lalu. Pusat Memerangi Rasuah dan Kronisme SIFO berkata, tamatnya tempoh perkhidmatan Azam Baki sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM memberi peluang kepada kerajaan untuk mendemokrasikan proses pelantikan untuk jawatan itu. Memetik laporan Malaysia Kini, SIFO berkata, proses pelantikan jawatan itu sudah lama dikritik memandangkan budi bicara untuk melantik dari memecat dipegang oleh Perdana Menteri yang jelas membawa risiko wujudnya pertimbangan politik yang mempengaruhi siapakah yang akan dipilih. Tambah Sifo, walaupun proses meminda undang-undang berhubung perkara itu akan mengambil masa, kerajaan boleh mengambil langkah awal dalam mendemokrasikan proses pelantikan, misalnya menerusi langkah panggilan terbuka untuk calon dan menimbang pandangan daripada pembangkang dan pertubuhan masyarakat sivil. SPRM memainkan peranan yang amat penting dalam mengesan dan menyiasat dakwaan rasuah dan diberikan kuasa berkanun yang luas untuk mencapai matlamat itu. Oleh itu, perlindungan yang mencukupi perlu disediakan untuk memastikan badan itu beroperasi secara otonomi dan demi keadilan. Terdahulu laporan Bloomberg yang memetik sumber mendakwa Azam akan diberi lanjutan selama enam bulan. Namun, Perdana Menteri yang telah dua kali melanjutkan tempoh perkhidmatan Azam berkata belum ada keputusan dibuat. Pengarah Jabatan Kajian dan Polisi Lajnah Penerangan PAS Pusat Nurul Islam Muhammad Yusuf senada dengan DAP dengan mempertahankan tindakan Adun Semenyih Nushi Mahfuz ke sebuah kuil Hindu sehingga mencetuskan pelbagai reaksi. Menurutnya, kehadiran Nushi ke kuil itu atas dasar kunjungan muhibah dan tidak melibatkan sebarang penyertaan dalam ritual keagamaan. Katanya, perkara itu pernah berlaku juga kepada almarhum Tuan Guru Nik Abdul Aziz dan Abdul Hadi Awang yang ketika itu kecoh musuh politik PAS kata Tuan Guru jadi bahan sembahan orang Hindu. Adan semuanya sebelum ini menjelaskan lawatannya ke kuil itu sebagai sebahagian usaha menyantuni masyarakat Hindu tempatan. Kunjungan itu katanya lebih tertumpu kepada dialog bersama pengurusan kuil dan mendengar aspirasi mereka. Sementara itu ahli parlimen Bangi Syahrizan Johan yang mewakili DAP menyifatkan tindakan Nushi merupakan tanggungjawab atas seorang wakil rakyat. Mahkamah Tinggi diberitahu tiada bukti langsung diperoleh pasukan siasatan 1MDB yang menunjukkan Najib Razak mengarahkan dana syarikat pelaburan strategik negara itu dipindahkan untuk kegunaan pribadinya. Bekas pegawai penyiasat 1MDB Araja Ar Gopal yang juga saksi ke-11 pembelaan berkata, beliau tidak mendapat bukti langsung bahawa Najib selaku pemegang saham tunggal 1MDB mengarahkan lembaga pengarah untuk bertindak demikian dengan cara yang tidak sepatutnya. Saksi itu berkata, tiada bukti sedemikian diterima sepanjang menjalankan siasatan skandal keuangan 1MDB pada mana-mana peringkat hingga beliau bersara. Beliau berkata siasatan itu juga membabitkan sama ada keputusan yang diambil lembaga pengarah 1MDB dibuat dengan niat baik dan sama ada ia bertindak mengikut kepentingan 1MDB atau sama ada tak berurus dilakukan dengan betul. Bekas Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman itu berkata demikian ketika menjawab soalan peguam Bela Najib Syafiee Abdullah pada sesi pemeriksaan semula. Perbicaraan di hadapan Hakim Colin Lawrence Secura di Istana Kehakiman bersambung hari ini. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Netstab News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstab Malaysia dan subscribe YouTube Netstab TV. Netstab Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.